Thank you.
Kalau tak boleh nanti jatuh. Ini saya beri dua. Macam model. RM1.40. Anybody? Masuk ikut. Mana ini tak boleh? Itu ikat. Itu tak boleh lah.
Ha? Tak boleh bayang. Tak boleh apa? Ini tak boleh ke macam mana? Kenguri ni lah putera ni. Oh. Wan antara itu. Kok mana tadi tu? Utikkan form dia, utikkan form dia formal lah. Jangan lupa form dia beri. Oh, ini mati di video dia. Dari apa betul dia? Okey, kelihatan ada beberapa mudi berupaya. Okey, nak pilih yang mana boleh pilih. Boleh tengok mana yang handsome. Amazing, nice. Tarik bawah. Dalam plastik lagi bawah. Bawah kan ada ni, boleh itu. Sini apa ni? Nanti dia pergi ke atas. Ha, dia pergi situ. Aku situlah. Tak bawah. Itu dah ni. Itu leher dia, mana yang tu leher dia.